Cuba sama kita. Hah? Taiwan Steaming Deluxe. Steaming Deluxe. Spicy. Okay. The apa? Rice. Okay, rice and Milo. The best. Ah, so, cuma ini Milo. Cuma Milo. Kanas, oke, satu lagi. Oke, Wamos, 2, 2, 3. Kita coba satu chin atas kick. 2, 2, 3, oke, Wamos, 1, 2, 3. Oke. 45 degree. Both legs. Cuma chin lower. Chin lower, kanas. Buka. 2, 2, 3, kanas lagi. 2, 2, 3, oke. Daniel, tadi bila kena buat post, rasa ada perasaan apa tak? Rasa apa? Tadi seorang kita guna cosplay China. Rasalah baik-baik China kan. Masukkan badan kita orang kan. Kau jadi apa? Ini saya tak pernah tahu. Rasa kekok ke tadi? It's pretty new to us, tapi kira kan, kita mampir kat tadi. Lagi banyak gambar awal. So sebelum hari ni boleh tidur lena tak? Kau tak boleh? Boleh. So dah biasa lah semua ni. Tak ada muka diri lah kak. Macam tu lah, saya pun macam opera. Chinese opera. Okay. This time I come from Malaysia and I will bring the glory that belongs to me. Hello, I've come back. I become very strong now. You guys don't believe it, you guys can find out. Cut.